mengenai uh, kita nak optimumkan penggunaan kuisis uh, dalam kita punya PDPR lah uh, kalau sebelum ni mungkin cikgu-cikgu dah pernah guna kuisis tapi cikgu guna hanya untuk bagi kod dan budak jawab depan depan cikgu uh, jadi sebenarnya kuisis ni ada banyak fungsi dan dia sangat bagus lah untuk kita buat PDPR uh, 2.0 ni sebab kita boleh menilai murid uh, dengan, dengan sangat mudah dan kita boleh analisis setiap murid kita apa kelemahan dia dan kita boleh tengok uh, soalan yang mana tak sesuai, soalan mana yang sesuai untuk kita gunakan uh, Dalam kita punya quizzes ni lah Okay, sebagai hari, hari ni kita akan belajar ada 6 perkara Okay, iaitu yang, yang pertama ialah mengenai apa itu quizzes Yang kedua kita akan belajar nak log in quizzes Yang ketiga kita akan membina dan kita akan teleport soalan Yang keempat kita akan gunakan quizzes dalam Google Classroom yang kelima kita akan gunakan quizzes uh, assigned as homework. Ah uh, ini yang saya dah ajar. Dan yang kelima kita boleh melihat analisis dan juga laporan hasil kerja murid. Okey. <coughs> Untuk pengetahuan cikgu-cikgu, uh, kita ada satu account yang diberikan oleh kerajaan iaitu account MOE. Account MOE itu dah include sekali dengan quizzes kita. So kita tak perlu sign up. Okey, kita tak perlu sign up. Kita hanya perlu Uh, log in je, sekejap lagi saya tunjuk ke cikgu. Okay, quizzes ni, ah uh, ni salah satu perisian kreativiti yang digunakan dalam kelas uh, aktiviti kerja kumpulan, tinjauan, perak ujian, ada banyak fungsi dia. Okey, dia juga memudahkan cikgu dan pelajar berada dalam talian pada masa yang sama. Itu yang cik cikgu pernah mungkin pernah buat dulu masa dekat bilik Chrome. Dan juga kuisis membolehkan guru menjadi salah satu platform untuk memberikan latihan ataupun kerja rumah. Uh, setelah selesai tutorial ataupun PDPC dekat rumah tu lah. Okay, kita nak belajar login quizzes dulu. Okay, kita nak belajar login quizzes. Okay, langkah yang pertama, cikgu dah ada account MOE tu kan? Okay, cikgu uh, boleh sediakan. Okay, buka quizzes. Okay, cikgu boleh buka quizzes macam ni. Cikgu type quizzes.com dekat cikgu punya Google Chrome. Okay, cikgu buka quizzes.com dekat cikgu punya Google Chrome. Wait. Yang okay. laju sangat. Okey kita boleh buka kuisi dekat kita punya browser Google Chrome dan kita akan dapat paparan yang macam ni. Okey eh so sekarang ni kita nak log in. Okey sebab kita dah ada account MUI tu kita hanya perlu log in. Dekat sebelah get started ni dekat sebelah get started ada button log in, kita log in dahulu. Okey, sebaik saja kita tekan log in dia akan keluar paparan yang macam ni. So dalam paparan macam ni cikgu kena hati-hati, cikgu hanya perlu tekan log in with Gmail sahaja. Ah, ha, tekan log in with Gmail. Okey, cikgu tekan log in with Gmail dan cikgu masukkanlah account MOE cikgu. Kalau account MOE tu tak ada dekat dalam ni, cikgu jangan rasa cemas. Cikgu boleh tekan use another account. Ah, ha, okey. Kalau account tu tak ada dekat dalam ni, Cikgu tekan use another account. Okay. Contohnya saya tekan use another account eh. Okay saya masukkan account saya. Okay saya dah masukkan account saya. Lepas tu saya tekan next. Okay lepas tu saya masukkan password. Saya tekan next lagi. Dan kita akan masuk terus ke dalam uh, laman quizzes ni. Okey, okay. ini adalah paparan yang ada dalam kuisis kita. Okey, Kalau cikgu belum pernah buat apa-apa lagi, maksudnya paparan cikgu nanti akan akan kosong lah. okey. Okay, kita dah baca login tadi eh. Yang, untuk yang baru masuk tadi, kita login. Kita login with Gmail. Okey, Cikgu yang baru masuk tadi, login with Gmail. Pilih-pilih account. Kalau tak ada, boleh tekan use dan ada account. Cikgu masukkan lagi. Okey, masukkan ID digital learning, masukkan password. Okey, selepas itu klik naik dan kita akan dapat paparan yang macam ni. Okey. Okey, sekarang ni kita tengok dekat sini kita mengenal dulu kita punya ah ha, kita punya paparan lah. Dekat atas ni kita punya profile. Ah ha, kita punya profile kita boleh lihat dan edit. Dekat bawah ni adalah button create Kita boleh membina soalan di quizzes Dan bawah button explore ni Kita boleh cari soalan yang public ha, Tapi tak semua soalan public Cikgu kena cari Jadi saya ajar macam mana Dapatkan soalan yang di private kan tu Okay seterusnya ni adalah library Sebaik saja kita dah buat soalan Soalan kita tersimpan dalam my library ni Okay yang bawah tu adalah report Report ni kita boleh tengok Analisis murid kita lagi lah Okey yang bawah ni adalah classes. Ah ha, classes ni adalah kelas yang cikgu daftarkan untuk Google Classroom nanti cikgu tengok. Okey? Okey. Sekarang ni kita nak belajar membina dan teleport soalan. Quizizz ni ada satu kelebihan, cikgu boleh bina soalan cikgu sendiri. Okey dan cikgu boleh import soalan orang lain dan masuk ke dalam quiz cikgu. Ah ha, kita boleh jimatkan masa kita kalau kita nak type benda yang sama dengan cikgu lain buat apa kita nak type lagi? Kita ambil jelah soalan tu dah ada kan? So kita boleh import Haa ah, okey So bagaimana nak bina soalan okey Kita nak bina soalan kita mestilah tekan Button create ni Haa ah, okey Tekan button create Okey contohnya sekarang saya tekan button create eh Dia akan tanya saya sama ada nak buat quiz ke nak tekan lesson Haa ah, ini kelebihan Kelebihan quiz lah. kita boleh buat quiz secara terus Ataupun kita boleh buat slide untuk lesson Haa ah, okey sekarang ni saya ajar quiz dulu Okey, sekarang saya ajar buat kuis dulu. Okey. Benda pertama sekali yang cikgu kena buat ialah masukkan nama kuis cikgu lah. Contohnya saya nak ajar uh, bahasa Melayu. Tahun 3. Uh, tajuk kat sini adalah uh, simpulan bahasa. Dan saya boleh pilih lah. Kalau tak ada bahasa Melayu dekat dalam bawah ni, cikgu boleh pilih lah. Yang paling dekat apa? Education. Mana education? Semalam. Education. Okey. Uh. So cikgu boleh letakkan tajuk dan cikgu boleh tag lah mana-mana yang sesuai. Kalau cikgu ajar matematik boleh pilih matematik. Okey, boleh saya teruskan laju sangat ke? Okey eh. Sekarang ni tak ada masalah. Okey, so dah, dah dah masukkan nama, dah tagging kan kita punya subjek, kita tekan next. Ah, ha, dekat sini kita dah tengok tajuk kita dah keluar kat sini. Okey, kalau katalah tengah-tengah buat ni rasa tak sesuai lah tajuk ni nak tukar nama lain nak edit sikit so tekan butang pencil ni untuk kita edit nama tajuk kita. So tekan butang pencil kita boleh edit nama tajuk. Ah. Okey, butang pencil ni untuk edit nama tajuk. Ah. Okey. Katakanlah cikgu nak masukkan a ah, gambar untuk a ah, untuk macam cover page lah untuk quiz ni kan cikgu letak add quiz image saya ha, saya letaklah gambar logo sekolah. Okey, saya letak gambar logo sekolah. Ah ha, saya pilih select grade katalah tahun 3. Okey dan saya publishkan quiz saya. Ni ada beli. Ni ada beli eh. So, dah boleh letak gambar untuk cover page dia. Ha muka surat muka surat pertama dia. Okey, so dah siap tajuk, dah siap muka surat pertama, kita dah siap tagging. Sekarang ni kita nak bina soalan. Dan dia ada bagi enam pilihan. Okey, dia ada bagi enam pilihan dekat sini. Ada multiple choice, ada chat box, ada fill in the blanks, ada poll, ada open ended dan juga slide. Slide ni benda baru. Maksudnya cikgu boleh buat slide dekat dalam quiz ni. Okey, saya nak guna multiple choice dahulu. Okey. Saya tekan multiple choice. Dia akan keluar paparan macam ni. Salah satu kebaikan, kebaikan kuisis ni ialah kita boleh melihat soalan kita direct kat sini. Apa yang keluar dekat tablet ataupun komputer murid dia akan keluar dekat sebelah sini. Ah, ha, okey. Apa yang keluar dekat tablet ataupun komputer murid dia akan keluar dekat sini. Contohnya soalan yang pertama. Ha, berikan, sorry, pilih maksud bagi simpulan bahasa bagi sepuluhan bahasa Aa, apa tadi panjang tangan maksudnya eh panjang tangan cikgu boleh letakkan pilihan jawapan dia ada bagi empat pilihan jawapan okey kalau kata cikgu ada dua je pilihan jawapan pun tak ada masalah okey katalah saya nak bagi maksud dia apa tangannya panjang okey bagi lagi pilihan jawapan yang lain cikgu letak apa tangan okey tangan pendek letak lagi pencuri. Suka mencuri. Okay. Katakanlah cikgu nak bagi dua saja ataupun tiga saja pilihan jawapan. Macam mana nak buang salah satu ni? Kita cikgu tengok dekat tepi ni ada delete option. Okay, delete option kita boleh padam. Contohnya saya nak padam yang yang suka mencuri ni. Saya padam delete. Boleh delete. So hilang yang suka mencuri tu. Dekat sini pun akan hilang. Haa, okay. Saya dah kata lah saya nak padam pencuri ni pula. Kata saya nak bagi dua je pilihan jawapan. Saya padam pencuri. Saya tekan delete. Hilang pencuri. Tiga dua jawapan. Ha. Okay. Tengah-tengah cikgu edit tu. Tengah-tengah cikgu edit tu tiba-tiba nak tambah lah pula. Dah tadi dah padam. Sekarang nak tambah jawapan, nak, nak tambah pilihan jawapan. Okay. Nak tambah pilihan jawapan. Add answer option. Tekan dia keluar balik. Sini keluar. Sebelah sini pun dia akan keluar. Ha. Nak tambah lagi? Boleh. Tambah lagi tekan lagi add answer option keluar lagi sini tak silap saya boleh sampai 6 ke 7 answer option dia tengok dia keluar lagi tak ada ha, keluar 5 boleh banyak pilihan jawapan tapi sebaik-baiknya 3 ataupun 4 nanti dia akan merosakkan cikgu punya report ataupun analisis nanti saya buat terlalu banyak pilihan jawapan Okay sekarang ni katakanlah saya nak buat uh, juri eh saya nak buat dua saja pilihan jawapan saya padam saya padam lagi Okay, nak tikkan jawapan yang betul sahaja untuk murid jawab nanti. Okay, jawapan yang betul adalah pencuri. Okay. Ha. Okay, dah siap ni. Okay, berapa masa yang diperlukan untuk menjawab soalan ni? Untuk cikgu peruntukkan untuk murid. Dekat bawah ni ada tulis 30, 30 saat. Cikgu boleh ubah. Ha, nak jadikan 60 saat pun oh, boleh. Nak boleh jadikan 2 minit pun boleh. Ada banyak pil masa. Okay, sampai 15 minit pun ada. Ha, kita boleh setting masa. Okay, kat kalau macam soalan matematik, dia ada soalan hard, soalan kebat, uh, soalan uh, problem solving. Saya biasa letak memang bagi masa yang panjang lah kepada murid-murid. Biasanya 2 minit sebab dia akan baca soalan, lepas tu dia nak mengira lagi. So, dia akan ambil masa yang panjang. Kalau kita letak 30 saat rasa sangat kejam lah untuk murid tu. Okay. Kesian lah dekat dia. Dia pun baru nak mengira masa dah habis 30 saat. Okay. So, sekarang ni saya letak 60 saat lah. Okey, satu minit. Okey, katakanlah dalam soalan ni cikgu nak letak satu gambar. Ha, satu gambar dekat dalam ni. Macam mana nak masukkan gambar? Cikgu tekan dekat sebelah di sini. Ada tak perkataan image? Ni image ni. Ah ha, ini adalah image. Okey, cikgu tekan image, dia akan keluar macam ni. Ha, Okey, pastikan cikgu dah ada gambar tu. Ah, ha, cikgu mesti dah ada simpan gambar tu. Okay, ha, pastikan cikgu dah ada simpan gambar tu barulah cikgu boleh upload Dan kita boleh upload gambar tu dalam ni Saya tekan tambah ni, tambah hijau ni Okay, saya tekan tambah hijau Katalah saya nak pilih gambar Ah, ha, Picture, ada tak gambar sesuai Katalah saya nak pilih gambar beruang ni Okay, saya open Dan akan masuk gambar beruang dekat sini Okay, akan masuk gambar beruang dekat sini Tekan done dan keluar gambar beruang dekat tengah-tengah ni dia dia auto element dia auto tengah-tengah ni dia cikgu tak payah adjust tepi tanah tak payah <laughs> dia auto di tengah-tengah ha, dapatlah gambar beruang okey macam mana nak buang gambar beruang senang je okey delete kata letak sesuai gambar beruang cikgu tekan gambar dia tadi image tadi kan edit ni dia tekan edit delete gambar beruang ah ha, gambar beruang dekat sini pun akan akan hilang nak masuk gambar. Nak masuk video pun boleh. Tak ada masalah. Nak masuk suara rakaman suara cikgu pun boleh. Tapi benda tu mesti dah ada dalam komputer cikgu. Ha, okay. Katakanlah saya masukkan gambar satu tadi. Okay. Saya masukkan gambar. Gambar apa ni? ni beruang ni. Saya masukkan gambar beruang. Okay. Kekan done. So dapatlah gambar beruang kat tengah-tengah. Jadi jawapan yang betul adalah pencuri kan? Orang panjang tangan suka mencuri so dia akan mencuri. So bila budak, tu, bila murid jawab soalan, dia tekan pencuri, so automatic jawapan dia betul. Haa, ah, okey. So dah siap satu soalan, kita boleh save. Okey. Siap satu soalan, kita boleh save. Okey, seterusnya, kita dah buat multiple choice. Sekarang ni kita nak buat chat box. Ah, ha, okay. Soalan kedua adalah chat box. Cara nak tambah soalan, tekan je pilih mana-mana yang pilihan kat bawah ni ada multiple choice, ada checkbox, ada open ended, Okay, okey. Tekan checkbox akan keluar lagi satu macam ni. Ni checkbox maksudnya kita boleh pilih dua ataupun tiga tak silap saya. Okey, contohnya satu uh, tambah dua jawapan dia tiga uh, kan? Okey, tak sedih pilih jawapan. Tiga, empat, lima, Enam. Okay, kita ada empat pilihan jawapan. Katalah jawapan ni tiga. Ah, ha, dia boleh pilih sekali dua. Ah, ha, nampak? Okay. Kita boleh pilih sekali dua. Ini kelebihan chat box. Ha, okay. Kita boleh pilih jawapan ataupun lebih. Katalah semua betul pun boleh. Ha, okay. Kita boleh jawab juga. Kalau multiple, kalau multiple choice ni satu je jawapan dia. Ha, kalau chat box boleh dapat dua. Okey. Okay, katakanlah saya nak masukkan jawapan dia tadi tiga sebab ada dua jawapan yang betul. Tadi kita belajar masukkan gambar dalam soalan. Sekarang ni saya boleh masukkan gambar dalam jawapan. Macam mana nak masukkan gambar dalam jawapan? Ha, Okey. Cikgu tekan button image bawah ni. Ada add image, add image, add image kan? Katalah saya nak masukkan jawapan dekat button add image ni. Okey. Tekan. Tekan sini dan kita boleh pilih pilihan, jawapan yang lain Kita boleh masukkan gambar dalam kita ni pilihan, jawapan Cikgu nak ha. tanya pilihan mm -hmm. Kalau bahasa Arab macam mana dia punya typewriter tu ada kat dalam tu ke atau guna yang kita punya? Ha, Cik kalau untuk yang bahasa Arab memang tak ada dalam ni lah kena copy soalan bahasa Arab copy paste dia boleh dia terima Oh okay. Ha, kalau kita copy paste dia terima so Inilah pilihan jawapan yang berbentuk gambar. Ha, okey. Ini pilihan jawapan yang berbentuk gambar. Kita boleh masukkan gambar tapi hilanglah tulisan tu nanti. Okey. Okey, tulisan tu nanti akan akan hilang. Okey, sekarang setakat ni ada apa-apa lagi nak tanya? Tak ada eh. Okey, saya teruskan. Ini untuk soalan jenis chat box. Okey, teruskan lagi. Kita tekan save dulu. Okey, seterusnya kita ada fill in the blank, isi tempat kosong. Okey, tekan isi tempat kosong. Ha. Ni ada ni, kita boleh jawab pilih soalan. Ah, ha. Kita boleh pilih soalan. Ha. Macam ada contoh ni lah eh. Saya pun tak ingat macam nak buat ni. Ha. Tapi boleh buat soalan isi tempat kosong. Okey. Okey, memang ada rekod pun, jangan risau. Ni adalah soalan isi tempat kosong. Okey. Okey, saya ada sebut pasal teleport tadi. Okey saya ada sebut pasal teleport Kita nak ambil soalan cikgu lain Masuk dalam soalan kita nak jimat masa Cikgu nampak tak perkataan teleport atas ni ha, ada, Yang ada gambar kanta pembesar Haa Okey ni dia Yang ada gambar kanta pembesar ni Teleport Okey kita tekan button teleport Haa nampak tak <laughs> Keluar semua soalan Jenis soalan simpulan bahasa jadi macam mana kita nak masukkan soalan ni Dalam kita punya quiz Jimat masa cikgu Kalau soalan tu sama Masuk je Kopi masuk-masuk So contohnya saya nak ambil soalan yang ini Okay dalam ni Ini adalah soalan dia Ni eh Okay saya nak ambil soalan Maesah ni Saya tekan add so, Dia akan masuk dekat bawah ni Haa Tengok eh Dia akan masuk soalan Masuk soalan nombor 3 Haa Okay Haa <laughs> Okay nak teleport lagi Teleport lagi Okay tapi nak ambil sama mana, mana tekan, tekan teleport? Apa dia? Ari-ari kat mana tekan teleport tadi? Okey dekat sini, atas ni, sebelah question ni. Sekejap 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 Tak besar sangat kau punya ni. Tak nampak. Kat mana? Ni atas ni, sebelah question ni. Oh, okey okey okey. Ah, ha, tekan teleport. Ha, okey, pilihan soalan yang keluar dekat sini berdasarkan tajuk yang cikgu letak kat atas ni. Ah, ha, berdasarkan tajuk yang cikgu letak dekat atas ni. Okey berdasarkan tajuk dan tiga kotak kata ni lah tajuk ni dia automatik berdasarkan nama soalan kita tadi soalan kuis kita tadi Okay, katakanlah saya nak masukkan soalan tapi yang bawah ni punya ha, soalan ni okay saya nak masuk soalan ni, saya tekan ni, saya klik ni dia akan keluar, Aira pula, ha, ada banyak ini ada dia kata umur oh, soalan tadi, 15 soalan dia kata sini ada 15 soalan, saya nak ambil, saya nak curi soalan dia tekan add lagi dulu. tekan, tekan, dia akan masuk automatik nampak tekan lagi sampai lah Berapa banyak cikgu nak tekan ha. Tapi pastikan soalan tu bersesuaian lah dengan aras murid kita Nampak? Ha. Boleh tekan lagi Nak masuk soalan lain lagi? Boleh, pilih lagi Ini ha. yang saya buat dulu <laughs> Okay? Ha. Masuk lagi soalan yang sesuai Ni pula ni Masuk lagi boleh tekan add ha. Okay, boleh tekan lagi add Okay, cikgu boleh buat tak? Cuba, boleh cuba buat dulu Okay, so kita nak kembali kepada screen kita tadi tu Tekan sebelah ni Ataupun tekan button back ni Tu, so, dia akan hilang Kita ada 12 soalan sekarang Dalam masa tak sampai 10 minit siap 12 Soalan siap dengan jawapan Okay, ini dia Okay, sekarang ni kita semak satu-satu soalan kita Nampak ni, pastikan jawapan dia betul Andai kata cikgu teleport soalan tu tapi pilihan jawapan dia tak tepat ataupun cikgu nak betulkan pilihan jawapannya. Macam mana nak buat? Okey, cara nak edit soalan tu, katakanlah saya nak edit soalan 12, saya okay, tekan ini. Eh sorry, tekan ini. Eh tekan edit, sorry, tekan edit. Tekan edit, dia akan keluar paparan yang macam kita nak buat soalan tadi. Ha. kita boleh betulkan pilihan jawapannya. Katakanlah tadi dia kata bersemangat, ber itu ada jarak eh. Okay, ber itu dia berjarak macam ni. Cikgu nak, cikgu nak betulkan dia. Cikgu edit lah. Cikgu edit, cikgu edit dapatkan dia dan boleh betulkan soalan. Ataupun cikgu nak tambah pilihan jawapan yang baru, cikgu tekan add as option. pilihan jawapan yang baru. Okay, boleh tulis apa-apa. Okay. Okay. So kita boleh dah dah saya edit kita save. Ah, ha, nampak. Okay. Okay untuk pertanyaan uh, Puan Nurul tadi dia tanya untuk bahasa Arab ada tak dalam ni? Okay. Teleport. Kita, kita cuba tengok ah, kan, soalan bahasa Arab ada tak dalam ni. Kita tekan teleport. Kita buang tajuk ni. Sekejap eh. Tekan teleport. Kita tulis bahasa Arab. Cuba cari ada tak dalam ni. Ada saya sadar ah. <laughs> Ada soalan bahasa Arab dalam ni. Nampak? Ah, tekan ni tengok. Betul nampak ni. Betul-betul Arab. Okay. Ha, ah, nampak? Nampak? Memang ada bahasa Arab. Okay. Jawi. Cuba tukar jawi lah. Ada tak jawi? Kejap eh. Ha, ah, jawi pun ada. Ha, ah, jawi pun ada. Nampak tak? Cuba tengok bahasa Cina pula. Bahasa Cina pun ada ha, senyum lebar cikgu Fu lepas ni, okey? Ha, nampak? Bahasa Cina pun ada. Tak perlu nak type satu-satu tapi sebab ini cikgu type lah. Nanti, kalau tak nanti soalan dia kat sini sama aje. Oh ni soalan sama ni pun soalan sama kan. Tak ada lah kerja lain. Okey? Ha, sebaiknya sebaik edit lah sikit. Kalau nama orang tu Aira tukarlah nama orang lain. Ahmad ke. Supaya tak nampak sangat lah kita ambil soalan dia. <coughs> okey? Okey. Kita dah je teleport. Ada banyak soalan dalam ni. Okey. Dan katakanlah kita dah siap quiz ni kita nak hantar kepada budak. Macam mana? Okey, katakanlah kita dah siap, kita dah adjust, kita nak hantar kepada budak. Okey, sebelum hantar tu katakanlah cikgu nak set semua soalan ni 2 minit dengan cara paling cepat. Okey, cikgu nak set soalan ni semua, katakanlah 12 soalan ni. Cikgu nak set semuanya uh, 12 minit, tapi nak cepat. So cara dia dekat bawah tajuk ni ah. Okey, dekat bawah tajuk dia ni ada public, ada meli ada 30 second. Cikgu tekan 30 second ni. Okey, boleh pilih. Ah ha, katalah satu semua soalan cikgu nak letak 60 saat. So, secara automatik semua soalan akan ditukar kepada 60 saat. Nampak? Okay. time update for all 12 question. Nampak? Semua 60 saat. Kita boleh setkan masa kita ah ha, untuk budak menjawab setiap tempoh 60 saat bagi satu soalan. Nampak eh? Okey, sekarang dah siap, kita dah puas hati, kita boleh publish. Publish ni maksudnya kita boleh dah siap lah, maksudnya kita dah confirm kita nak hantar kat budak dah ni. So tekan publish. Ah, ha. so kita dah siap. Okey. Kita dah public, ni adalah public link address. Okey, kita dah dah public kan, so cikgu si lain pun boleh pakai. Kita tekan pangkah. So dah siap soalan kita. Okey. Yang biasa cikgu buat ialah tekan start allow quiz. <laughs> Itu yang biasa cikgu buat dekat bilik krom. Nah, contohnya macam ni kan. Cikgu tekan klasik ke, cikgu tekan instructor face ke kan. Itu kalau nak main live, kalau nak bagi homework takkanlah cikgu dah kena on on cikgu punya handphone dekat rumah. So tak perlu. Kalau cikgu nak bagi homework kat budak, cikgu boleh tekan assign homework. Ah, okay. Assign homework dekat sebelah Sini, cikgu tekan assign homework. Ha. Okay, so kita Boleh tetapkan deadline Kita bila, katakanlah 7 hari Klik dekat sini, 7 hari Daripada sekarang adalah 25 Februari, so tekan 25 Februari Pukul berapa last? Katakanlah Saya rasa letak pukul 10 malam last ha. Tak 10 malam last Okay, ha. so Tarikh akhir berjawab pada 25 Februari Pukul 10.30 malam Okey, sekarang sebelum kita jangan terklik assign dulu eh, kita semak dulu. Okey, katakanlah cikgu nak hantar dekat kelas-kelas tertentu sahaja. Katakanlah saya nak hantar dekat kelas satu kelas dua kuning. Kata kelas dua kuning. Saya masukkan tajuk assignment saya. Kata kelas bahasa bahasa Melayu simpulan bahasa. Okey. Kita tekan Schedule and description. Kita boleh buat soalan awal untuk murid jawab nanti. Contohnya kelas hari ni pukul Uh, kelas hari ni tadi pukul 10 pagi tapi takkanlah pukul 9 cikgu nak kena buat soalan cikgu boleh buat soalan sehari sebelum ataupun seminggu sebelum cara <cangga> dia macam mana? kita boleh setkan secara automatik kepada budak kita tak payah uh, tak payah kelang kabut nak, nak, bagi nanti masa habis kelas contohnya saya tekan schedule Okay kita dekat sini jawab semua soalan okay. when should this game start pada pada waktu bila game ni harus bermula pick a custom date and time so saya tekan pick a custom date and time ni adalah waktu mula eh sebab waktu mula murid, murid boleh menjawab katakanlah saya nak bagi dia jawab esok eh, 18 lagi bulan okey Esok 18 Februari, pukul berapa dia start? Katalah kelas start pukul 9 sampai 10. Pukul 9 suku lah saya bagi dia jawab. But link ni akan keluar dalam dia punya uh, Google Classroom. 9.15 AM. Lepas tu cikgu boleh tekan next. Ah ha, tekan next secara automatik. Ah ha, benda ni akan akan keluar lah dekat arah tu Nampak ni? Dua kuning. Okay. Akan timbul satu persoalan daripada cikgu-cikgu. Mana nak dapat mana nak dapat kelas ni, assign to kelas dalam kita orang punya kuisis tak ada betul tak cikgu-cikgu? Ha, sebab cikgu belum linkkan lagi kuisis cikgu-cikgu dengan Google Classroom ha, ok, cara nak linkkan dia ok, cara nak linkkan dia cikgu pergi dekat uh, classes ok, cikgu pergi dekat classes ni boleh nampak classes eh, kan? sebelah kiri dekat bahagian report, bahagian my library Cikgu pergi diklik dekat Classes Cikgu kena update Google Classes Ataupun uh, Update Google Classes Cikgu klik update Google Classes Okay Sekarang ni saya nak invite cikgu untuk masuk dalam Kelas Kuisi saya so saya akan klik ke sini Sebab tu lah saya buat Buat Google Classroom ni Mana Pengkir Perkongsian Ilmu ICT saya klik kat sini Okay, ini kalau kita nak parents dia wajibkan masuk email dari bilik dia. Bagi saya, saya tak perlu pun. Tapi setengah parent nak masuk sendiri pun tak ada masalah. So, kalau cikgu klik ni, selagi parent dia tak masukkan email, selagi itulah budak tak boleh join kelas. Ha, ada risiko dia. Baik jangan klik, biarkan. Sebab tak semua parent ada email yang boleh, yang dimasukkan ke dalam tu. So, biarkan ini. Okay, dan kita tekan save. Okay. Sebaik saja kita tekan save secara automatiknya Cikgu buka dekat Google Classroom cikgu tadi Okay, ini kan Akan keluar satu pautan untuk join kelas saya dekat Quizzes Macam ni ha, Di sinilah cikgu kena main peranan Untuk bagi tahu kat murid tekan link ni Kalau tak tekan link ni tak boleh main Quizzes Ah, Okay ha, So kalau cikgu tekan Boleh tekan, boleh cuba tekan Dekat Google Classroom je cikgu Boleh cuba Dia akan link sekali dekat situ Ha. Cuba tengok ada tak dapat link tu. Okey, ni saya dah invite semua cikgu sebenarnya dalam ni. Ha. Ha. Apa? Ada berapa orang? Kalau bagi dekat Telegram caranya lain sebab ini khas untuk uh, kelas dalam Google Classroom saja. Kalau nak bagi Telegram nanti saya akan bagi tahu cara yang lain lagi. Okey, ini untuk dalam Google Classroom lah. Kalau nak bagi dekat WhatsApp ke dekat Telegram jadi itu cara yang kedua, method yang kedua. Hmm. Okey. So kalau kita nak tahu tak budak tu dah berjaya masuk belum dalam krisis kita, dalam jemputan krisis kita ni, kita semak dekat sini. Ada tak ni? 26 orang ni. Ha ni cikgu Abu Bakar dah masuk, cikgu Fazila dah masuk, cikgu Madia, cikgu Eng pun dah masuk. Okey, kita tengok lagi siapa lagi masuk. Alah semua belum masuk. Okey, so kalau saya assignkan krisis tu dalam Google Classroom murid-murid, hanya murid yang dah accept ni saja boleh jawab kuisis tu. Haa, okay. So, bila murid yang dah accept tu jawab kuisis, dia masa nak jawab nanti dia tak perlukan masuk, dia tak perlu masukkan kelas code, dia tak perlu masukkan nama, sebab semuanya dah automatik. Tak perlulah kita nak uh, bagi tahu murid-murid, tolong guna nama betul eh, jangan guna nama mak, jangan guna nama bapak kat situ. Senanglah kita nak kenal pasti itu murid kita ke ataupun orang asing. Haa dan kebaikannya kita buat macam ni supaya kita punya kuis ni tak sampai ke tangan orang lain. Ah ha, senanglah kita nak buat analisis. Contohnya saya pernah buat kuis, saya pas kat member saya. Lepas tu dah sekolah mana mana dah beribu-ribu dah saya punya analisis tu, saya delete terpaksa delete kuis tu. Itu ha, tu kelemahan dia. Dia orang, dia orang ni boleh paskan kuis ke kat orang lain. Ah ha, kalau kena guna Google Classroom ni hanya orang yang dijemput saja ada dalam ni. Okay, so bila akan bila dah berjaya accept sini jadi cikgu akan timbul satu lagi isu. Nama lambat keluar betul? Nak bagi nama keluar cepat dekat sini. Tekan update Google Classes. Kita tekan save lagi. Okay. Dan dia akan keluar lagi nama-nama yang baru. Approve. Eh, yang baru accept invitation dekat. Business. Cikgu kena buat selalulah. Sampailah murid-murid ni semua dah habis. Accept. Saya tu yang buat dalam masa seminggu jugalah bagi masa dekat murid lima hijau tak silap saya Seminggu ambil masa untuk pastikan dia orang semua accept invitation Okay kalau dia dah accept invitation Dia akan hilang lah perkataan ni Perkataan ni semua akan hilang ha, ni. Okay Dan nama dia akan jadi terang ha, Akan jadi nama pendek macam ni Okay itu saja. Okay dan seterusnya untuk quizzes ni nak bagi murid asset invitation, suruh mereka log in kuisis guna email MOE mereka. Jangan guna email personal. Ha, okay. Murid pun log in, sama macam cikgu tadi guna email MOE ataupun email derima tadi tu, digital learning. Kalau guna email personal, sampai bila-bila takkan jumpa link untuk untuk dia asset invitation. Ha, sama juga sebab dia dah dah didaftarkan sekali bersama dengan digital learning platform tu. Okay. Okey, saya nak teruskan lagi boleh tak? Ke saya laju sangat? Okey, kita teruskan lagi. Contohnya tadi, okey, saya dah invite. Kita pergi dekat Malay Beri ni, simpanan saya punya simpanan soalan. Okey, ni simpulan bahasa yang kita buat tadi. Kita klik sini. Okey, kita assign homework untuk boleh dalam Google Classroom saja kan. Kita kita private kan kita punya assignment. Okey berakhir pada 25 okey pukul 10 malam okey kelas apa tadi kata dah kelas cikgu-cikgu je tadi kelas cikgu-cikgu je tadi mana kelas cikgu-cikgu ni kelas cikgu-cikgu saja tekan ni je satu Ah okey tekan ni je satu okey masukkanlah tajuk ah, percubaan okey ah, percubaan kita boleh letakkan bila waktu nak menjawab pick a custom date and time so pick a custom date and time kita boleh customkan katakanlah dia nak start menjawab esok ataupun hari ini pukul 3 ha ini hari ini 17 lagi bulan pukul 3.35 nanti boleh jawab tak boleh 3.45 dia tak bagi so 3.45 nanti boleh jawab ha okay. so boleh tekan next Okey, di sini ah bahagian general setting ni ah, sangat penting. Saya menghadkan setiap orang murid dua kali saja untuk menjawab soalan. Okey, saya menghadkan setiap orang murid untuk menjawab soalan ni sebanyak dua kali saja seorang. So masuk kali ketiga dah tak boleh dah. Ah okey, kenapa saya buat macam ni? <laughs> Memang saya sengaja buat macam tu. Saya bagi peluang dua kali untuk dia jawab. Okay, ini adalah participant attempts Berapa banyak kali dia boleh masuk, cikgu set lah, cikgu nak set berapa banyak Ada saya set dua cukup lah Okay ha. Okay, yang kedua adalah show answer during activity Saya tutup kan, saya tak bagi Maksudnya dia dah jawab Kalau jawapan dia betul ke, jawapan dia salah ke, dia tak tahu Dia tak tahu sama dia jawapan dia betul ke, jawapan dia salah Macam jawab biasa, kita tak tahu lagi apa yang akan berlaku selepas tu Ah, ha, okay, saya tutup kan. Okay, show during, show answer after activity pun saya tak bagi. Saya kata show question only. Ha, saya nak nak uji dia, nak uji anak murid saya, saya memang buat macam ni. Ada ha, cikgu baik nak pergi belajar, belajar. Okay, tulis dah on. So pada pada akhir sesi dia jawab soalan nanti, keluarlah dia punya jawapan. Okay, ha, tapi saya rasa saya tak perlukan. Sebab tu dah saya buat limit dua kali. Kalau katalah saya buat, uh, saya onkan benda ni, kali kedua dia jawab nanti. Jawapan dia adalah 100% markah dia nanti. Ha. Okey. Saya itu saya tak perlu, saya tutup je, saya bagi jawap soalan saja. Okey, ini pentinglah general setting ni. Seterusnya kita pergi kepada activity setting. Okey. Ni adalah power ups. Ah ha, ni saya tak perlulah. Ni kalau budak-budak apa ni dapat bonus apa semua rasa saya saya tak perlukan. Timer ni ikut default timer yang cikgu dah setting tadi, default timer lah. Cikgu jangan usik lagi. Show leaderboard, yes boleh, tak ada masalah. Shuffle question, maksudnya kita shuffle, dia akan shuffle automatik. Ha. kalau jawab dalam kelas, kita sesuai gunakan shuffle ni sebab dia tak boleh tengok kawan sebelah dia. Eh, ha? dia tak boleh tengok kawan sebelah dia. Show, shuffle answer option pun sama, kita boleh ubah kedudukan jawapan dia. Ah, ha. dia automatik je cikgu. Ha. Okay. yang seterusnya adalah play music. Saya tutup, saya tak nak sebab dia nak jawab soalan mestilah dengan dalam keadaan siap. Dan show meme. Meme ni macam yang gambar kelakor-kelakor tu lah. Ha, so, dah siap. Boleh tekan assign. So, dia dah assign. Okay. Ha, ni cikgu-cikgu dah berjaya masuk dalam saya punya uh, kelas kuisis. Uh, quizzes. Okay. Inilah dia cikgu-cikgu yang dah belajar masuk dalam pelaku kuisi. Pukul 3.45 nanti cikgu boleh boleh test jawab. Ah, ha, okay. Ah. Ha. Okay. Tadi ada permintaan daripada uh, Puan Nurul. Dia kata macam mana nak sharekan soalan ni dalam telegram ataupun whatsapp. Jawapannya boleh. Tetapi ada risiko murid tu ataupun parents tu pergi paskan soalan tu dekat uh, saudara dia ke adik-beradik dia belah sana tu ke nak berjawab soalan. Okay. Ah, ha, tapi ada risiko lah. Okey, contohnya yang ini saya nak sharekan soalan RBT tahun 5 dalam bentuk Telegram ataupun quiz. Okey, cikgu tekan ni. Okey. Kita sama juga kita boleh uh, assign homework. Kita boleh assign homework. Sama je lebih kurang macam step tadi. Kita pilih custom deadline, kata custom deadline 25 Februari pukul 10 malam. Okey. Okey, kita kita jangan usik ni. Ini biarkan. Kita tak perlukan. Okey, kita setting yang macam ni tadi kan. Kita setting. Okey, kita klik assign. Ha, terus klik assign. Ah, ha, okey, sekarang ni nak hantar link kepada murid, dispose dia terus jawab tanpa perlu masukkan kod. Ah, ha, okey, cikgu klik share a link. Ah, ha, nampak tu. Ni link dia ah ha, ni link dia nampak. Okay. Share a link. Copy link. Cikgu dah copy link. Cikgu masukkan dalam. Cikgu punya apa tu? WhatsApp ataupun cikgu punya Telegram. Contohnya saya hantar dalam grup cikgu-cikgu eh. Hmm, sebagai contoh saya hantar dalam WhatsApp. Cikgu boleh terus jawab kalau nak cubalah. Sekejap. WhatsApp ambil masa sikit. Okey, contohnya saya masukkan gambar dalam masukkan soalan eh. Ah, uh, grup apa nak pakai eh? Hmm, pakai je grup ni. Okey, cikgu boleh tengok dalam grup uh, sekolah tu. Saya dah masukkan link dalam tu. Uh, itu adalah contoh link yang akan keluar. So kita boleh terus suruh murid jawab je. Tak payah masukkan kod lagi dah. Tapi dia kena masukkan nama dia. Uh, itu sahaja. Okey, Itu sahaja. Okey, seterusnya. Okey. Okey. Sebaik saja cikgu dah masukkan soalan dalam cikgu punya Google Classroom, dia akan keluar macam ni tau. Oh, belum keluar lagi. Okey, 3 4 5 nanti baru keluar. Lambat ah ha, ni. Keluar percubaan macam ni. Ah ha, dan soalan yang tadi itulah dalam bahagian Classwork ni. Okey. Bagaimana nak mengurus Uh, kita punya paparan Google Classroom supaya menjadi kemas dan teratur. Okay. contoh, saya tunjukkan satu kelas saya, kelas 3 jingga. Matematik saya jemput matematik dulu. luar. Eh. Bagaimana kita nak dapatkan paparan yang kemas? ni bahagian stream, memang tak teratur. sebab ni adalah bahagian untuk pengumuman. Okay. Classwork, bahagian classwork. Bagaimana nak dapatkan paparan yang kemas macam ni. Contohnya kelas 27 Januari, ini adalah bahan-bahan untuk kelas 27 Januari saja. So murid tak akan keliru. Parents pun tak akan keliru. Oh ni bahan untuk 27 Januari. Haa uh, okey okay. So cara nak dapatkan yang kepala besar macam ni. Haa uh, <laughs> nak dapatkan tajuk yang besar macam ni. Cikgu tekan create. Cikgu tekan topik. Lagi sekali saya ulang. Cikgu tekan create. Cikgu tekan topik. Ini Google Classroom cikgu eh. Okey sekali create topik. Okey dia akan tanya masukkan nama topik. Katakanlah saya nak masukkan online class. Online class. Uh, besok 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 18 eh. 18 Februari. 2021. Okey saya add. Sudah keluar kepala kepala tajuk kita. Okey. Macam mana nak masukkan bahan-bahan yang macam ni nampak ni. Saya dia masukkan notes. notes. Nampak ni, saya dia masukkan notes saya macam ni. Supaya murid boleh tengok dekat rumah masa dia belajar dekat rumah nanti. Nampak tak? Okey. So macam mana nak masukkan bahan-bahan macam ni ataupun cikgu nak masukkan modul cikgu. Okey. Tekan create, tekan material. Ah, ha. tekan create, tekan material. Dia akan tanya kita tajuk ha, Tajuk dia apa Katakanlah slides And Notes Tajuk dia apa Katakanlah division Bolehkanlah penerangan dekat situ apa Okay Dan cikgu tekan add Okay Tekan link Ini saya nak masukkan Eh tekan file Nak masukkan apa tu Nak masukkan PowerPoint saya tadi Saya punya slide show Tekan file Tekan keluar pada papan-papan ramai macam ni. Tekan browse. Okay, pilihlah saya punya slide sini. Kat dalam. Saya punya folder. Okay. Aa, saya boleh pilih. Saya nasihatkan cikgu masukkan slide yang telah diubahkan format supaya murid tak boleh edit slide cikgu. Nanti akan jadi isu. Eh, cikgu tulis salah lah. Ha, sebenarnya dia yang kata edit. Aa, slide yang tak boleh edit dalam format apa cikgu? Senang je. Slide yang tak boleh edit eh, Saya nak tarik ni okay. Slide yang tak boleh edit Dia berformat Microsoft PowerPoint Slide Show ha, Slide yang tak boleh edit Dia dalam format Microsoft PowerPoint Slide Show Macam mana nak dapatkan Microsoft PowerPoint Slide Show ni Okay Okay Sekejap eh Sekata saya masukkan ni satu dulu Tekan open Dia upload Dah siap boleh tekan post Nak masuk kat dalam topik apa tadi? Ha, 27 Januari 17 Februari tadi eh 18, okey So dalam ni topik saya siap, tekan post So dia akan masuk secara automatik bawah ni Ha, nak masukkan video macam mana? Tekan create lagi Tekan material Video YouTube macam cikgu eh Tekan YouTube Okey, katakanlah cikgu buka YouTube. Okey, cikgu nak masukkan video. Ah, ha, contohnya cikgu pilih lah katalah tadi tiga jingle kan. Ha, ni. Cikgu nak dapatkan link dia macam mana? Cikgu tekan share. Dapatkanlah share. Tekan ni. Ni, ha, ni. copy ni. Ha, dia dah link copy to clipboard kan? Okey, pergi dekat classroom ni tadi, tekan URL, masuk sini. So dia akan keluar dekat sini. So, tekan add. Masuk dalam ni, nampak? Masukkan tajuk, masukkan penerangan, masukkan topik tadi apa tadi? 18 Februari. So dia akan automatik masuk dalam kita punya Google Classroom. Okey? So delete macam mana? Tekan button bertindihnya, ada tiga button bersusun ni, delete. Hilang. Okay, kat sini bilang tak? Okay, ni pun kena delete. Nanti kan parents tanya. Okay, so dah inilah dia paparannya. So sekarang kita cuba buat dekat dalam cikgunya Google Classroom. Classwork, saya klik create, saya klik topik. Ah, topik dia adalah ha, optimumkan penggunaan quizzes. Topik. Ha, so topik dekat sini dah masuk dah. So masuk kalau apa-apa bahan ni kita boleh drag je. Ha, okay. <laughs> masuk terus. Boleh drag, boleh keluarkan kalau tak nak. Tak boleh lah. Tak boleh lah. Okay. Tak boleh keluarkan. Okay. Itu untuk Google Classroom. Saya sentuh sikit pasal Google Classroom. Okay sekarang ni saya dah cakap tadi nak tengok analisis murid. Hasil kerja murid dekat dalam uh, krisis. Okay. Analisis murid analisis ataupun hasil kerja murid dekat dalam quizzes. Macam mana nak buat tu? Okey, cara yang pertama ialah cikgu klik dekat report. Ha, cikgu klik bahagian report ni. Okey, contohnya tadi ni ada dah ada cikgu yang jawab. <laughs> Okey, dah ada cikgu yang jawab. Kita tengok siapa yang dah jawab. Ha, cikgu Zakian dah jawab, cikgu Eng dah jawab, cikgu TV pun dah jawab. Nampak? Kita boleh tengok Cikgu Eng, apa yang Cikgu Eng salah? <laughs> okay, apa yang Cikgu Eng jawab salah? Tekan dekat question ha, Cikgu Eng salah Eh sorry, tekan dekat overview, sorry ha, Cikgu Eng salah soalan satu Soalan soalan dua Apa lagi Cikgu Eng salah? Ha, soalan lima belas Soalan apa ni? Soalan enam ha, belas Soalan lapan belas sampai lah dua puluh Okay, kita boleh tengok soalan satu ni apa? Letak jadinya mouse cikgu kat sini. Apakah maksud tenaga boleh baru? Ha, tenaga, cikgu kan kata tenaga buatan manusia. Dan kita boleh tengok berapa banyak masa yang diambil oleh cikgu kan untuk jawab soalan. Time taken 12 saat. Ah, ha, sebab tu dah saya kata saya boleh tahu budak ni buat ke atau bapak dia yang buat. Kalau soalan susah matematik, budak pemulihan, dia boleh jawab dalam masa 5 saat. Saya rasa, saya rasa bukan dia yang buat. Ha? Ha, sebab tu dah saya kata benda ni bagus kita boleh trace budak ni menipu ke ataupun betul, -betul dia jawab. Ha. Okey, contohnya soalan yang betul. Ha. tengok soalan yang betul dia ambil masa 5 saat sahaja untuk menjawab. Okey, katakanlah saya nak download, nak download masuk simpan dalam komputer saya supaya saya senang nanti. So cikgu klik download. Okey, ha boleh klik download. Nampak tak? Boleh klik download. Dia akan keluar Okay, dia, dia tanya dia simpan dekat mana? Saya letak dekat desktop dulu lah. Okay, saya letak dekat desktop. Kita cuba apa? Analisis guru. Cubaan. kan. Saya akan save. Dia akan masuk dekat dalam desktop. Okay, kita tengok eh. Apa hasil dia dalam bentuk Excel? Sekejap. Saya drag. Okay, ini hasil dalam bentuk dalam bentuk Excel. Ah. Okey. Ni soalan yang kita buat tadi. Ah kita dapat analisis secara terus. Okey. No, soalan yang dia salah apa? Ah ni cikgu Zakia tak jawab, ah ni pun Tevi tak jawab tadi mungkin tengah jawab, tak tekan tak tekan finish lagi. Okey. Takut nak ah. jawab, takut soalan ah. susah. <laughs> Okey. So kita boleh tengok player level. Dekat bawah ni nampak tak ada kelas level? Ini player level. Kita boleh tengok level murid-murid. Ah, -murid. -murid. Ha, cik tengok cikgu Ang, accuracy dia bukan jangan tengok skor eh, ha. tengok accuracy peratusan dia. Skor ni dia akan jadi pening sikit. Cikgu tengok accuracy dia. Accuracy dia adalah peratusan markah murid. Okey, cikgu Ang dapat 75 markah daripada 100% tadi. Ah, ha, nampak? Kita boleh tengok kita punya peratusan dan markah murid dekat dalam dalam bentuk Excel. Kita boleh tengok berapa dia jawab. Dan dia guna alatan apa untuk menjawab. Ha, saya kata memang dia tak boleh menipu lah. Kata kalau dia, kita boleh tengok dia jawab. Kata kalau dia jawab pukul 3 pagi. Agak-agak dia jawab ke bapak dia jawab. Ha, okay. Ha, lepas tu saya kata quiz ni bagus kita boleh tengok budak jawab ke, bapak jawab ke. Okay. Ini adalah analisis dalam bentuk Excel. Ha, ini kelas level, ini dalam bentuk player level. Okey. Saya tunjuk contoh murid yang dah siap jawab sepenuhnya eh. Contohnya kelas apa yang dah siap jawab sepenuhnya Kelas ini 15 orang baru hmm. Okay amalan keselamatan bengkel 4 jingga itu ya eh. Saya klik sini Okay tengok sini Okay sekarang ni paparan dalam bentuk skor Dia sort ataupun dia susun murid dalam bentuk skor Kita nak tukar kepada accuracy Sort by accuracy So keluar yang paling tinggi adalah Nuvisa dalam tempoh sekali menjawab sengaja Nufisah ni jawab sekali saja dapat markah 85 markah. Haa, okey Kita boleh klik macam tadi nak tengok. Haa, ni dia correct dia betul. Nampak? Dia jawab dengan betul. Dalam masa 18 saat, 10 saat, lama juga dari masa. Kita okay. ini satu minit. salah, 1 salah tu lah, satu minit. Salah lah tu. Haa eh. <laughs> okey satu minit. Ini apa lagi? 17 saat, dah salah. Okey, Okey. Novisa 3J ke Arif? Ah ya yeah, Novisa 3J. Tak silap saya lah. Eh bukan. Ini eh, dulu ni dah eh, jam 4 dia. 4J sekarang. Oh 4J. Serius lah Novisa jawab. Nah, dah tahulah dia. Kalau tengok waktu pun jawab pukul 2.30 setengah, pukul 2, setengah, 2 setengah petang. Dia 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 jawab tu. <laughs> ah, bukan Guna Windows ni. Ah, okey. Dia yang jawab. Kalau Novisa lah bukan dia yang jawab. Itulah <laughs> saya kata kita oh, boleh betul, tahu. Kan. Tak percaya langsung ah. dia jawab. Ya, ah, okay. <laughs> okay. Cikgu Nurul tanya tu minta kod-kod yang macam mana tu? Saya tak faham. Ada Cikgu Nurul? dia, ah, minta code dia. Code dia, tulis, dia situ enter join code. Enter, enter join code. Cik, Cikgu, code. Cikgu, Cikgu dia minta saya tu kan? Dia minta saya punya email dia pun tak boleh juga. Saya buka daripada tu dia tak. Dia minta email. Kenapa? Dia minta email. Dia saya Kalau dia, kena saya tahu dulu. Yang yeah, lama. Kena saya hmm, betul. Kena apa? Kena sign out uh, account yang lama. Oh, okay. Ah, uh, okay. Kalau katalah murid tu tak boleh juga, cikgu pergi dekat cikgu punya tadi, dekat report cikgu tadi, cari kuis yang cikgu dah assign untuk murid tadi kan. Tekan sini. Cari ni kod dia ni. Ah, uh, cikgu copy kod ni, masukkan dalam WhatsApp ni tadi. Masukkan dalam WhatsApp ni tadi. Dan hantar. Ah, okay. So dia masukkan kod tu dalam. Kalau dia kalau diminta lah. Okay, itu kita dah ada tengok analisis murid kita dah boleh download. Okay. Ah, ini adalah contoh-contoh hasil kerja kita boleh dapatkan sini dengan lengkap. Kalau nak minta bukti pun cikgu dah lalu Excel tu, ataupun screenshot Excel tu tadi. Mana saya sudah tu tutup Excel tadi. Ah, ataupun cikgu boleh ni ha. Ya. Bukan. Cikgu tekan ya, cikgu screenshot. Ha. Okay. Macam mana nak screenshot dekat komputer? Certain certain bahagian saja. Okay, cikgu pergi dekat komputer cikgu. Cikgu tekan ya. Cari snipping tool. Ni snipping tool ni. Cikgu cari snipping tool. Okay. Dia akan keluar macam ni. Sekejap eh. Okay. Dia akan tanya mod apa nak? Saya nak mod rectangular. Okay. So kita, saya nak, nak crop yang ni sajalah sudah so, dapat itu sahaja gambarnya Haa ok ha, Nampak Dapat itu sahaja gambarnya kita boleh crop Tak payahlah nak nak screenshot-screenshot masuk dalam powerpoint rice Tekan pakai sleeping tool je Saya rasa semua aku betul ah, windows Ada sleeping tool je Kalau Mac OS saya tak tahu berapa Kalau kalau Apple ataupun Mac OS saya tak tahu dia pakai presen apa Tapi kalau Windows pakai snipping tool Eh? Ha. Okay ini dia. Hasil kerja murid tiga jingga. Tajuk assignment dia apa tadi? Ibu ni revision number value. kita dapat buat kelas, kita boleh susun. Nampak? Dapat semua. Okey. Ada sesetengah murid ataupun parents ni, dia masukkan email dia untuk dia terima report hasil kerja anak murid dia. Ah, ha, ada sesetengah murid yang macam tu. Sebab itulah Kak Ani dapat itu. Ha, <laughs> So dia boleh tahu anak dia buat kerja tak ke tak buat kerja so, benda ni sangat bagus kalau parent faham Kalau parent yang tak faham tu dia ignore je yang ruangan yang mula-mula tadi tu Okay So ini saja untuk quizzes untuk yang kali pertama uh, Saya dah ajar teleport tadi, saya dah ajar tiga soalan uh, kita, Okay saya nak cari nak cikgu Biasa cikgu buat macam ni betul, cikgu tekan explore Lepas tu cikgu cari quiz, betul tak cikgu? <laughs> Okey, yang biasa guna bilik kurung tu dia, dia biasa, mesti dah biasa buat macam ni. Katakanlah dia nak cari a uh, kuis bahasa Melayu. Tahun 3. Tekan kuis enter kat sini. Ah, dia akan keluar dekat dekat sini. Kalau cikgu tekan explore dia akan keluar dekat sini banyak. Tetapi ah, ada tetapi tu. Tak semua kuisis yang yang cikgu yang masa saya buat tadi tu keluar dekat sini. Nampak tak? Ada sebab ada sesetengah cikgu ni dia private kan. Cara nak dapat tadi tu pergi dekat teleport tadi tadi tu. Ha, pergi dekat teleport tadi tu baru boleh dapat yang sepenuhnya. Contohnya nak pergi dekat teleport. Pergi dekat library tadi, saya edit yang ni. Okey, tekan edit. Pergi dekat teleport. Teleport. Okey, bahasa lagi tahun 3 kan. Okey, tunjuk tengok kat sini keluar banyak kuis bahasa Melayu tahun 3. Tapi dalam bahagian explore tak ada tadi. Nampak tak? Ha, so cikgu-cikgu jangan rasa pelik. Eh tadi Arif tunjuk banyak dalam explore tak ada pun. Ha, okay sebenarnya ada dekat dalam ni. Dekat bahagian teleport ni. Sebenarnya dia suruh cikgu buat kerja jugalah. Jangan ambil kuis orang. <laughs> okay. Ha, ambil teleport ni. Ha, boleh add dalam kita punya soalan. Cikgu bayangkanlah cikgu boleh jimatkan masa yang, yang sangat banyak. Daripada cikgu menaik satu-satu dalam Google Form Ataupun dalam cikgu punya kuisis yang terperkahut tu Dalam ni kita boleh jimat banyak ha, Ada tahun 3, ada tahun 6, ada tahun 7 Tahun 6 saya lagi banyak kalau periksa Okay, kita tengok tahun 6 Tahun 6 pun ada, jangan risau <laughs> Okay, jimat masa yang sangat banyak dekat dalam kuisis ni Tapi itulah masalahnya tadi dekat bagian sini Bagian classes ni tadi Pastikan cikgu tekan selalu update Google Classes ni Kena selalu tekan update Google Classes dekat bahagian Classes Cikgu kena selalu tekan Okay tekan save Barulah Tak ada timbul sebarang masalah Okay nampak ni ha, Dah ramai masuk dalam ni nampak ha, Okay kalau dia kata dia dah masuk tapi nama dia tak keluar lagi kat situ, cikgu tekan lagi update Google Classes. Barulah dia akan keluar. Sampailah cikgu sudah cikgu ni semua masuk. Eh, kena selalu approach dia, kena selalu paksa dia. Tekan, tekan benda tu. Tekan apa tu? Invite link tu. Kalau tak tak boleh tak boleh jawab soalan dalam quizzes. Okay Okay, So ada apa-apa soalan saya nak buka ruang soalan cik cikgu. Sebelum saya habiskan uh, ladap ni hari ni. Ah uh, permintaan daripada cikgu Afifat lah nak ambil gambar. Boleh ke buka kamera sekejap ambil gambar? Ke tak boleh tudung? Sekejap eh, dia permintaan daripada cikgu Afifat untuk ambil gambar. Okey eh, saya bagi masa sekejap. Oh, Datin Kodi. <tuk> Okey eh, cikgu dah sedia kan saya ambil gambar ni. Uh, oh, Okey, kejap. bagi masa lagi. Nak masukkan dalam ladap. Okey. Okey eh. Okey, boleh sedia. Satu, dua, tiga. Okey, dah dapat satu gambar. Sekejap saya save masuk so, dalam desktop. Okey. Lagi satu lagi. Okey, satu. Macam mana nak snap gambar tu? Ha? Macam mana nak snap gambar tu? Pakai sleeping tool cikgu. Pakai modnya. ni ah. Ha, Windows Snip, rectangular Snip Ah ha, saya pakai Windows Snip lah. Ah ha, okey. Tekan sini. Satu dah eh. Lagi sekali, sekali. Satu, dua. Okey, dapat gambar. Okay, save us. Maksud dalam. Maksud saya masuk dalam. Kita save masuk dalam grup juga eh. Okay, so itu sahaja ladap kita untuk hari ni. Terima kasih cikgu-cikgu sebab join ladap saya. Nanti saya akan buat lagi yang berkala pula. Kita buat yang tajuk yang lain pula. Okay, mungkin kita belajar cara nak buat sijil dalam Google Form ke tu. Mungkin cikgu Zakia boleh ajar pakai certify m tu. Dia habis soalan, dah habis jawab soalan dapat sijil ke? Ha, tapi ada limit tak silap saya. 100 orang ke dua orang. Okay. okay? boleh, boleh, boleh. Ha, nanti cikgu Zakia akan buat ladap pula. Okay. Okay, terima kasih semua. Nanti kita jumpa lagi eh. Okay. Thank you Arif. Okay. Arif. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Arif. Thank you. Arif. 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 Nanti saya rekod. Okay, baik-baik. Nanti saya masukkan uh, link video rekod tu dalam Google Cloud, dalam Google Classroom ni. Ah, hmm, sebab buka dah separuh. Okay. <laughs> okay, okay. Mm. Terima kasih. Okay. Bye. Bye. Terima kasih. Terima kasih.